Avanza, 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 atacar, atacar, atacar. Todo otro mando. Cuidado con Matiga. Oh, tira, tira. Puto madre. La ya. Oh, allá. Ya ada ni tu, penat tu. Apa lah yang beli dia botol? Mantap aja. Oh my god, clip that. Later. Ada, ada, ada tau. Dab. Atakar. Baik kau bul. Oh, apa sih je tebuk? Apa sih je tebuk? Naik, naik, naik. Apa Aziz? Jatuh. Boat. Babi kat aku dia bling. Cantik, cantik. Okay, nak. Oh, okay, nice.